Assalamualaikum. Nama saya Nur Maisara Binti Muhammad Shukri. Saya akan membincangkan tentang ya. amalan berhutang. Berhutang menurut perspektif di dalam Islam ialah meminjam sesuatu harta atau wang daripada orang lain dengan syarat akan mengembalikannya pada masa yang ditetapkan. Ya. Okay. Ia adalah akad tolong-menolong antara pemberi hutang, pemiutang dan penerima penerima hutang iaitu penghutang. Definisi hutang dalam Islam dalam istilah fiqh Hutang disebut sebagai adain yang bermaksud sesuatu kewajipan Hak tertanggung atas seorang untuk dilunaskan kepada pihak lain Sama ada dalam bentuk wang, barang atau manfaat Hutang wajib dibayar balik kerana ia termasuk hak manusia Islam menggalakkan memberi hutang sebagai amalan kebajikan zakat hasan tetapi melarang berhutang dengan net yang tidak mahu membayar. Dalil yang berkaitan dengan hutang dalam Al-Quran ialah Allah berfirman, Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu bermuamalah tidak secara tunai untuk satu tempoh yang ditetapkan, maka hendaklah kamu menuliskannya. Surah Al-Baqarah, Juz 2, ayat 282. Ayat ini adalah dalil utama tentang hutang menunjukkan pentingnya menulis perjanjian hutang untuk mengelakkan pertikaian. Hadis Nabi Muhammad SAW, Rasulullah bersabda, Sebaik baik kamu ialah orang yang paling baik dalam membayar hutang. Hadis Riwayat Al-Bukhari, nombor 2939. Dan Baginda juga bersabda, Menangguhkan bayaran hutang oleh orang yang mampu adalah satu ke kezaliman. Hadis Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hukum berhutang men menurut syarak ada empat iaitu harus sunat makruh haram harus jika ada keperluan mendesak seperti untuk memenuhi keperluan hidup atau perniagaan. Sunat bagi orang yang berhutang untuk tujuan kebaikan atau kemaslahatan yang dibenarkan syarak. Makruh jika hutang tanpa keperluan yang mendesak. Haram jika berhutang dengan niat tidak mahu membayar untuk tujuan maksiat atau menzalimi orang lain. Assalamualaikum. Nama saya Latifah Sunu binti Muhammad Nasir. Uh, saya akan uraikan tiga situasi yang dibenarkan dalam syarak untuk berhutang. Aa, yang pertama, keperluan asas hidup. Jika seseorang tidak mampu menyediakan makanan, pakaian, tempat tinggal atau ubat-ubatan untuk diri dan tanggungannya, maka dibenarkan untuk berhutang bagi memenuhi keperluan asas ini. Hal ini kerana ia termasuk dalam menjaga darur darurat keperluan mendesak yang menjadi tujuan utama syariat. Yang kedua, kecemasan atau musibah. Dalam keadaan darurat seperti sakit tenat, kemalangan, rumah rosak, teruk akibat bencana atau kos rawatan yang tinggi. Islam membenarkan berhutang untuk menampung perbelanjaan mendesak ini. Hutang tersebut dianggap harus kerana ia bertujuan menjaga nyawa dan keselamatan. Ketiga, pen pendidikan dan perniagaan halal. Hutang juga dibolehkan untuk tujuan menuntut ilmu atau memulakan perniagaan yang halal. Pendidikan dianggap sebagai pelaburan jangka panjang yang bermanfaat kepada individu dan masyarakat. Begitu juga perniagaan halal boleh membantu meningkatkan ekonomi diri dan keluarga dengan syarat hutang itu digunakan secara berhemah serta diyakini mampu dibayar semula. Assalamualaikum, so, nama saya Nur Imara Nafisa. Saya akan membincangkan implikasi amalan berhutang. Individu adalah hutang boleh menimbulkan tekanan emosi dan mental kerana bimbang tidak mampu membayar. Perasaan gelisah, stres dan hilang keyakinan diri sering menghantui sehingga menjejaskan kesihatan. Selain itu, individu turut menanggung beban kewangan yang besar kerana sebahagian pendapatan digunakan untuk melansarkan hutang sekaligus mengurangkan kemampuan memenuhi keperluan asas dan menyekat kebebasan hidup. Bagi keluarga pula, hutang boleh menjadi punca utama konflik rumah tangga. Pertengkaran antara pasangan sering berlaku apabila wujud ketidakpuasan hati dalam urusan kewangan atau rasa terbeban dengan komitmen bulanan. Dalam masa yang sama, kesejahteraan anak-anak juga terganggu apabila pendidikan, pemakanan dan perbelanjaan mereka terjejas akibat kekurangan sumber kewangan. Jika masalah hutang tidak dikawal, ia boleh menggagalkan kestabilan rumah tangga hingga membawa kepada keretakan hubungan atau perceraian. Di masyarakat, amalan berhutang berlebihan memujukkan budaya hidup di luar kemampuan. Apabila keadaan ini menjadi kebiasaan, kadar mufli akan meningkat. Kuasa beli rakyat berkurangan dan seterusnya menjejahkan kestabilan ekonomi negara. Lebih membimbangkan, hutang yang tidak terkawal boleh membawa kepada masalah sosial seperti penipuan, kecurian atau terjemus kepada uh, ceti haram sekaligus menggagalkan keselamatan dan keharmonian masyarakat. Assalamualaikum. Nama saya Tuan Najib binti Muhammad Jamil. Saya akan membincangkan tiga langkah utama dalam Islam untuk mengelakkan beban hutang berlebihan. Yang pertama, amalkan sikap berjimat cermat dan hidup sederhana. Islam mengajar supaya tidak berlebihan dalam perbelanjaan. Allah melarang sifat boros kerana ia mendatangkan kemudaratan dengan mengutamakan keperluan daripada kehendak, seseorang dapat mengawal kewangan dan mengelakkan diri daripada berhutang. Nombor dua, segera membayar hutang apabila mampu. Nabi Muhammad SAW menekankan tanggungjawab melunaskan hutang. Orang yang berhutang wajib berusaha membayar dengan segera apabila mempunyai kemampuan melengah-lengahkan pembayaran tanpa sebab adalah satu bentuk kezaliman. Yang ketiga, berdoa memohon perlindungan daripada hutang. Rasulullah SAW sering berdoa kepada Allah agar dilindungi daripada beban hutang. Ini menunjukkan bahawa hutang bukan sahaja membebankan dari segi kewangan tetapi juga boleh menjejaskan maruah Ketenangan jiwa dan hubungan dengan orang lain. Kesimpulannya, Islam menggalakkan umatnya mengurus kewangan dengan bijak, menjauhi sikap boros, segera melunaskan hutang dan setiasa memohon pertolongan Allah agar terhindar daripada beban hutang berlebihan. Siapa yang berhutang kemudian berniat tak mau bayar? Maka dia adalah dikira makan harta orang secara batin. Kalau makan haram, solat tidak diterima. Kalau makan dah haram, harta orang tak bayar, maka pergi haji tidak mabrur. Kita bimbang Nabi kata laki ya Allahu qiyamati syariqa, dia akan bertemu dengan Allah pada hari kiamat sebagai seorang pencuri. Api pergi rumah orang mati. Dia tanya dulu, jenazah ni hutang orang tak? Ada hutang tak? Lah. Orang kata tak ada hutang. Nabi pun semayang. Pergi pula hari lain orang mati. Nabi tanya pula. Mayat ni ada hutang ke tak? Orang kata mayat ni ada hutang. Ke? Bayar lagi? Tak bayar lagi. Nabi tak semayang.